high-end Wi-Fi. Oh. Nak angkat ni. Orang dulu. Orang di sana. Orang di sana. Long Beach Resort. Ah, cantik nampak dah guys. Jom bang. Balik ke tidur dulu ah. Baliklah. Balik lagi ah. Dah balik tidur hotel dulu ah. Oh. Ha, esok baru pagi baru balik. Masuk balik. Ha. Habis apa balik sampai kau nya? Balik sampai. Oh, duduk sini kan? Sini lah. Nak pergi tak? Oh. Kita jauh. Lebih gelap tu. Belah biar tak? Masuk tak? Tak, ada ada barang CMA dah situ. Tapi sini tahu ke? Tahu tak? Tahu tak? Tahu tak? Kita sini lah kot. Oh, sini lah.
boom dengan kabinet. Buat kabinet. Ha. Ya. Ha. Sini abang buat tenaga microwave kan? Ha. Dua butir. Microwave butir atau tenaga butir? Kalinya. Ni nak tanya ni, Mr. Khairul. Mr. Khairul. Khairul. Bos ni. Random. Kita nak tanya apa? Eh, buat aja. Random. Long. Sambil buat channel. Ha? Jumpa dia lah. Berapa jam naik lah? Bilik dah. Bilik luar. Bawah kena off dulu kan. Baru kita boleh buat. Kita memang kita kena tunggu dia orang buat kerja dulu. Lepas dulu. Baru kita buat. Kita nak pergi bilik dia dulu. Bilik server. Bilik server. Ya, bilik server macam tapi dia. Bilik server tu, dalam tu ada kabinet. Nanti kabinet tu kita bawa keluar semua. Kita buat kerja dalam bilik tu ke? Haa, buat kerja dalam bilik tu dulu. Bagi dia part off power, lepas tu kabinet tu kita buat keluar semua. Oh, guys, cantik. Bilik dia pun cantik. Nice. Okay guys, hari ni aku main buat kerja. Bukan aku main cuti tau. Aku main survey. Weh, letak dulu. Ya, kita tengok dulu. Mana boleh mancing ni. Boleh, dia dah ada arunya lah. Bagian belakang dia guys. Ini ya. Okay guys, aku nak buka barang ni guys. Ini barang mau buka. Ini dia punya Wi-Fi punya signal. Okay guys, hari ni Agung nak datang dekat sini. Nanti kita tengok lah. Tu escort dia dah sampai kat depan. Polis pun dah sampai. So kerja kita tergendala sebentar. Ya kok, tahu? Tahu ah jalan tu. Aku mesti relax lah. Kat sini ada Scuba Camping Village. Scuba Camping Village. RM1,050. Rescue cost. Oh, tu kalau cost. Tu fun drive RM150. Advance cost. Oh, ini kalau you nak cost. Jadi Cuba boleh kan. Jomnya. Jom. Ya, escort mah. Mesti dia datang polis check dulu mah. Baru dia boleh datang. Ya. Lama ah, kita bang sama dia sama. Ya. Kita tengok, saya ni dia bau. Mana tu orangnya? Lupa polis. Polis.
Murah. Okay, ramai sini. Tunggu aku datang. Ramai polis ni. Special, special. Bang, tak lalu sikit bang. Okay, dah, dah. Terbaik lah Yati. Pakai diam dia. Kau ingat jatuh. Mana? Oh, atau ini nak jatuh. Itulah tu gua cakap yang bawa ayam tu. Dia nak bawa tu sekali tadi dia kata jatuh. Oh. Bawa dia jatuh. Tak jatuh aku letak bawah ha. Ambil bagi. Kabinet mana boleh bawa naik atas ni? Ha? Kabinet tu ada roda. Tolak tolak. Tadi patutnya sampai tahu. Pernah. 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 Tapi dalam tu bukan yang kecil pun. Oh. Tengok anak ikan tu. Kelompok anak ikan. Kamu ikan bilis ya? Bukan tu, besar tu ikan bilis. Ikan bilis-bilis ya. Lombok nak ikan tu. Banyak? Tak. Eh, buat lalu dia lari. Dia lari tu, terus lari. Lari be. Lari terus cepat. Kalah tu. Oh, dah lah. Oh, mana sini lagi? Yang bawah. Lari be. Lari lah. Tadi open aku belanja yang kena ni kau leh. Tuan Agung.
you're such a fucking hoe. I love it. I know you like it more. I love it. Don't fuck you. She like it for me. I'm a flyer like Aladdin. On a pussy golden pressing. Why she did it? Cause she lied it. What we do here is so discreet. If you ask me, I know nothing. She's jumping on my dick. I know she like it cause she like it.